Kita teruskan dengan Silver Fade RC dan juga GS14 RC. Orang yang seterusnya, Abang San kita sebagai AR. Dan dibantu oleh Aiman Adib, saya kira Fahmi sebenarnya bertindak sebagai pembantu pengadilan. So, saya serahkan mikrofon ini untuk ulasan seterusnya daripada saudara Laiken Obi. Mohon tuan-tuan bersedia perlawanan anda selepas ini. Itulah dia, kita sekarang berada di perlawanan yang ke-16 Pool C. Silver Paddy RC menentang GS14 RC. Sepak mula dimulakan daripada pasukan Silver Paddy RC, saya kira. Skram dipilih untuk pasukan Silver Paddy RC. Mungkin GS14 RC ataupun Geng Santai 14 mungkin RC perlu mencari kemenangan selepas perlawanan pertama menentang Kajang Rams. Pasukan ini telah ketinggalan dengan kejaran berbalas 12-0. Satu tegak kemas dah loop di situ. Satu cubaan untuk mencuri bola dan tidak di situ. Satu free kick, okay. Advantage di situ. Silver Paddy membuka di sebelah kiri padang. Penalti diberikan oleh pengadil perlawanan. Satu pelanggaran yang agak besar oleh forward bertubuh besar daripada Silver Paddy RC. Kembali ke sebelah kiri padang, satu side step masih melekat di situ. Mungkin Esra sebelah kiri sana membuka kepada winger pasukan Silver Paddy RC. Satu intercept daripada pasukan GS14 RC. Kedua-dua pasukan masih mencari peluang untuk mencari kemenangan yang pertama. Kedudukan semasa di awal perlawanan masih 0-0. Kedua-dua pasukan masih mencari ruang
dan kesempatan untuk memberikan kemenangan pertama untuk pasukan masing-masing. Satu sepakan keluar ke dalam 22 pasukan GS14RC. Seperti di dalam kertas, pulsi kelihatan Cobra menguasai tangga teratas sekali dengan kemenangan kedua-dua perlawanan yang berlangsung sahaja sebentar tadi. Bola dibawa ke hadapan, advantage kepada pasukan GS14RC. Satu pelanggaran, masih advantage di situ kepada GS14RC dan langsung membuka bola kepada backline. Satu break di tengah. Open wide kepada winger. Satu side step. Satu cuba untuk mencuri bola, tidak dapat. Masih di dalam tangan pasukan Silva pada RC. Satu pelanggaran. Terus sebelarat saja. Lagi pick up dummy burst di situ. Satu bola ke tengah. Satu lagi pelanggaran di tengah. Mungkin bermain sebelah kanan. Oh tidak. Dia pergi sebelah kiri padang daripada pasukan pada RC. Skrahaf membuka kepada stand pasukan PC. Satu tampanan bola. Terus catch daripada GS14RC. Berjersey nombor. Terus dummy kepada jersey nombor 10. Winger pasukan GS14. Satu dummy. Cut. Side step masih tidak keluar. Yes. Satu larian yang bersahaja di sebelah hujung kanan padang sana daripada pemain GS14RC. Try. Masih belum try. Try ada the post daripada pemain yang berjersey tidak kelihatan di situ daripada pasukan GS14RC. Satu conversion akan diambil. Masuk dua mata tambahan untuk pasukan GS14RC dengan menyebabkan di minit yang ketujuh GS14RC meninggalkan Silva Pari RC dengan mata 7-0. Satu pertukaran dilakukan. Pemain bertubuh bersusuk, tubuh besar, berjersey nombor 7 pasukan GS14RC dibawa masuk untuk di babak minit yang ke 7:40 saat ini. Satu sepakan yang tidak lepas restart di tengah padang oleh pasukan Silver Party RC. Double loop dummy dilakukan untuk pemain Silver RC bermain di tengah padang. Satu pelanggaran dilakukan dan cubaan untuk mencuri bola. Adakah itu tidak diberikan oleh pengadil perlawanan, memberikan penalti kepada pasukan Silver Pari RC. Silver Pari RC memilih untuk bermain quick tap di situ. Satu hit yang cantik cubaan untuk mencuri bola masih tidak membuka kepada winger berjersey 41 Silva Padi.
cubaan untuk mengeluarkan pemain ini daripada padang. Apakah call daripada pengadil? Scrum kepada GS 14 RC. Seperti yang kita lihat di skrin paparan anda, satu replay. Scrum kepada pasukan GS 14. Penalti diberikan dan memilih untuk sepak keluar dekat sahaja, tidak terlalu jauh, masih di dalam kawasan permainan pasukan GS 14. Line up kepada pasukan Silver Padi RC. Maafkan saya. Kepada pasukan GS 14. Satu palingannya cantik tapi agak scrappy di situ, diambil semula oleh pemain berjersi nombor 8 ini. Satu break daripada pemain jersi nombor 17 dan continuity di set berlaku, tapi nampak agak scrappy dan no con daripada pemain geng Santai 14. Di skrin layar ni kita dapat melihat satu offload dah cantik di situ, tapi miscommunication dengan stand sendiri yang menyebabkan diberikan scrum kepada pasukan Silver Padi RC di babak-babak akhir permainan ini. Berbaki masa. Dengan berbaki masa lagi seminit lebih sahaja, mampukah pasukan Silver Padi RC menghadirkan satu try kurang-kurang untuk mengejar kedudukan dalam pasukan, dalam kumpulan pulsi. Maafkan saya, satu dummy pemain di backline pasukan Silver Padi RC cuba clear, tidak, masih berpihak kepada pasukan Silver Padi RC, perlu menggunakan sehabis baik waktu-waktu yang diberikan ini. Nampaknya pemain sudah tamat sebenarnya sebentar tadi. Kemenangan berpihak kepada GS 14 RC dengan mata 7 berbalas kosong. Yang akan bertemu dengan Laika Nobi.